kalau you tertanya kan macam mana you dah lost dan you tengah floating, so macam mana nak handle floating dalam keadaan lost, saya akan bagi tip dalam video selepas ini. Hai, saya Jero Azrul. Saya nak anda klik subscribe dan klik notification untuk dapatkan video dan update terbaru daripada Road to FTT. Seterusnya, kalau misalnya you dapati okay, that's it, position you memang silap, you lepas re-analyze kan. Jadi apa yang you boleh buat ialah you clear cut dari segi accept lah. Jadi rule sebenarnya dalam forex ialah accepting loss kan. Pengalaman saya sendiri kan, saya pernah hold satu position against major trend sampai dekat 40% saya kerugian. Jadi saya cut loss, dan bila saya trade balik, elok je lepas tu sebenarnya, cover balik dan dapat lagi income sebenarnya. Jadi apa yang saya nak highlight pada you ialah, iaitu first rule ialah sebenarnya, iaitu bila apa-apa hal pun sebelum you trade pun, you kena accept loss. Loss adalah sebahagian daripada forex trading. You tak boleh avoid loss kan. Maknanya kalau you dah okay, termasuk ataupun tersalah position, is okay, terima dan accept loss, kalau loss lah. Tapi kalau you nampak ada potensi lain, contohnya ialah you berada dalam keadaan nampak time frame besar support, mungkin you boleh hold. Sebenarnya kenapa terjadi macam tu, senang je, you tak ada model PVM, iaitu model dinamakan sebagai parameter variable dan juga metric. Kalau you dah memang apa tu dalam keadaan floating juga, antara yang saya rasa ialah yang paling penting juga ialah you kena clear dalam diri you, iaitu cuba bertenang sekejap dan reanalisa. Kan kadang-kadang mungkin yang first tadi analisa kita memang betul, tapi kita kena pandai reanalyze ataupun masuk balik. Pasalnya untuk clear cut dari segi pemikiran, kadang-kadang kita terlalu bias dan kita terlalu macam terikut yang position lepas. Kadang-kadang kita macam mentang-mentang kita dah terbuat sell, jadi kita tetap nak sell, ataupun kita buy, kita tetap nak buy. So apa yang problem yang saya nampak ialah kita bias pada kita punya position sendirilah. Jadi always reanalisa dan bayangkan macam you tak ada post. So itu yang kedua, maknanya reanalyze. Okay, so nombor satu tadi ialah you clear cut supaya you bersabar, you relax, kemudian you reanalyze. Tak ada masalah reanalyze, so itu step kedua. Pertama sekali, kalau misalan you dapati you dalam keadaan floating ataupun you lost, syarat pertama ialah you memang cuba, iaitu bertenang sekejap. So jangan terus buat keputusan terburu-buru kerana you dalam keadaan emosi. So first kali ialah jangan buat keputusan cepat. So biarkan float tu, sama ada biar dia dalam bentuk pips, 60 pips, 70 pips, 80 pips, ataupun biarkan beberapa jam, ataupun mungkin 24 jam. So itu rule yang paling penting bagi saya. Kalau you dalam keadaan float, you just biarkan dia dalam apa tu, relax dulu, bertenang dulu. Jangan macam terus, sebab kita ada tendensi untuk emosi. Mungkin kita float, kita nak tambah position, ataupun mungkin kita juga kita float, kita ada tendensi untuk kita buat apa tu, hedge dan sebagainya. Alright, itu yang pertama sekali, relax, bertenang, sabar. Perkara yang paling penting juga, kalau misalnya you dalam keadaan floating, ialah you kena jelas, paling kena jelas lah, ini menurut pengalaman saya dan mungkin tak sama dengan orang lain, itu elakkan hedging. Kan elakkan, konon-kononnya ialah, oh aku tengah floating buy, so kalau sell aku take sell opportunity. Saya tak kata tu tak boleh sebenarnya, tapi kalau you orang baru, you tak biasa, you tak tahu mana nak exit sebenarnya, kecuali you ada plan lah. Mungkin macam mana plan exit tu saya akan buat video yang lain. Tapi point saya nak highlight dalam series ni ialah pastikan you elakkan hedging. Sebab hedging ni satu benda yang susah nak keluar. Personally memang bapak gila susah nak keluar. So elakkan hedging sebenarnya. Jadi macam okay, takut terlepas peluang ke, nak cover ke, saya rasa better you saya put post you float, ataupun you tutup di tempat yang kurang loss, ataupun you just accept loss tadi lah. Saya rasa itu lagi bagus untuk you yang tak biasa floating khususnya, dan floating tu lah juga melawan trend, dan you dalam keadaan float yang agak banyak lah dari segi kiraan jarak pips ataupun point.